Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua rakan-rakan guru, ibu-ibu bapa dan juga pelajar yang dikasihi sekalian. Baik, pada tahun ini, Kementerian Pendidikan Malaysia meminta kita untuk mengisi ataupun kemaskini maklumat murid menggunakan website public.moe.gov.my. Pada tahun ini, berdasarkan kepada pemakluman, kita perlu kemaskini profil murid yang boleh dilaksanakan mulai 11 Januari secara dalam talian. Tiada pengisian borang maklumat murid secara manual. Sekiranya tuan-puan tidak mempunyai peralatan komputer dan akses ke talian internet, boleh menghubungi pihak sekolah untuk mendapatkan bantuan menggunakan peralatan komputer dan akses talian internet sekolah atau hadir ke pusat internet desa yang berhampiran. Baik, pada kali ini, saya ingin tunjukkan tutorial kepada semua ibu bapa bahawa kita juga boleh mengisi, boleh kemaskini maklumat murid ini menggunakan smartphone juga. Okey, pertama sekali, ibu bapa perlulah masuk ke website public.moe.gov.my. Okey, kemudian kita perlu isi maklumat kata laluan. Sekiranya belum lagi berdaftar dengan website ini, perlu klik pada pengguna baru. Okey, di bahagian pengguna baru, okey, paparannya handphone kecil kan, susah nak tengok. Baik, saya ajarkan cara untuk jadikan paparan smartphone ini seperti paparan laptop anda. Klik pada titik bertindih 3 di sebelah atas bucu kanan itu. Okey, kemudian scroll ke bawah, pilih desktop site. Okey, nah. Okey, dia dah tukar kepada paparan smartphone. Paparan laptop. Kecil pula, tak nampak. Jangan risau, kita boleh. Kita boleh zoomkan. Okey, apabila pengguna perkali pertama untuk daftar, perlu kita isi maklumat-maklumat yang bertanda bintang merah itu. Maklumat bertanda bintang wajib dimasukkan. Jadi isilah maklumat tersebut. Nama penuh, nombor MyCard, nombor telefon bimbit, email. Okey, maklumat akaun, maklumat akuan. Kita perlu isi kata laluan, sahkan kata laluan, soalan keselamatan sekiranya kita terlupa password. Dan isilah pengesahan kod. Okey. Baik, sekiranya anda dah pernah mendaftar tetapi terlupa kata laluan, boleh juga klik pada lupa kata laluan. Okey, dan ada dua cara untuk dapatkan kata laluan, sama ada melalui email ataupun soalan keselamatan. Pastikan anda ingat email yang digunakan. Okey, sekiranya soalan keselamatan, anda boleh isilah soalan keselamatan yang anda pernah masukkan sebelum ini. Baik, seterusnya. Okey, baiklah, sekiranya anda sudah ada kata laluan, masukkan nombor IC dan juga kata laluan anda dan klik daftar masuk. Okey, bila sudah masuk, ada tiga bahagian yang perlu anda lihat di bawah, iaitu maklumat untuk tahun 1, maklumat kehadiran murid ke sekolah dan juga kemaskini profil murid. Jadi kita kena klik pada kemaskini profil murid. Okey, bila klik kemaskini profil murid, kita akan dibawa masuk ke semakan maklumat anak jagaan kita. Kita akan terkeluarlah senarai jumlah anak jagaan kita dekat sebelah kiri. Klik pada nama anak tersebut. Okey, dan maklumat yang perlu diisi adalah yang perlu dilihat, perlu dikemaskini. Seperti profil anak jagaan, alamat anak jagaan, maklumat penjaga, asas kesihatan dan juga perakuan maklumat. Okey, kita klik isi satu persatu. Okey, pastikan anda semak maklumat di dalam profil murid, masukkan nombor telefon, kemudian pilih maklumat bahasa pertuturan di rumah. Okey, pilih bahasa. Bahasa apa anda gunakan untuk bertutur di rumah? Banyak betul bahasa. Okey,
Carilah kalau anda menggunakan bahasa Melayu, pastikan bahasa Melayu. Okey, pilih bilangan adik-beradik. Anak keberapa? Okey, anak kita anak keberapa? Kemudian, perlu diisi tahun dilahirkan setiap anak. Okey, boleh scroll cari tarikh anak dilahirkan. Okey, kalau tak nampak boleh saja zoom. Okey, boleh zoom, usahakan. Okey, maklumat seterusnya, jumlah anak dalam keluarga yang masih hidup tahun ini. Okey, isikan. Maklumat seterusnya, murid sekarang tinggal dengan. Okey, murid tinggal dengan ibu bapa. Okey, semenjak tahun 2012, semenjak dilahirkan lah. Kemudian klik saja simpan. Okey, seterusnya kita back. Back lagi ke paparan tadi. Masuk semula maklumat anak. Kita pergi kepada maklumat alamat anak jagaan. Sekiranya ada perubahan alamat, kita tukar. Sekiranya tidak ada apa-apa, klik saja kembali. Kemudian pergi kepada maklumat penjaga. Okey, maklumat penjaga. Sila isikan maklumat penjaga. Maklumat penjaga pertama, maklumat penjaga kedua. Sekiranya ada perubahan dari segi pendapatan gaji, nombor telefon, pejabat sekolah, apa saja maklumat yang anda rasakan perlu ditukar, perlulah anda tukar. Sekiranya tidak ada apa-apa, boleh klik simpan ataupun kembali. Okey, kita back. Back lagi sampai ke page utama tadi. Okey, seterusnya maklumat asas kesihatan. Biasanya maklumat ini kita isi semasa anak di tahun 1. Okey, boleh semak sekiranya ada maklumat yang belum diisi. Dan anda pilih sebagai ibu bapa, boleh pilih di bahagian bawah sekali bersetuju ataupun tidak bersetuju. Perkhidmatan kesihatan diberikan kepada anak jagaan kita. Okey, kemudian klik simpan. Back lagi. Okey, seterusnya apa yang perlu diisi? Okey, asas kesihatan kita dah buat. Okey, dan bila kita dah siap ke semua maklumat di atas, kita perlu klik yang tanda merah tu. Perakuan maklumat. Ini yang penting. Kita kena buat perakuan. Okey, perakuan di sini menyatakan sila buat pengesahan maklumat jika semakan telah dilakukan, dan kita perlu tik pada kotak ini yang mengaku bahawa semua maklumat dan keterangan yang dikemukakan bagi anak kita, okey, nombor MyKid anak kita adalah benar dan tepat. Sekiranya betul, klik hantar. Okey, perakuan maklumat telah berjaya dihantar. Terima kasih. Klik OK. Klik kembali. Dan kita semak balik. OK. Sudah tidak ada lagi. Perakuan maklumat tadi sudah berwarna biru. Jadi maksudnya anda sudah berjaya mengemaskini maklumat anak jagaan anda. Jadi kita boleh cetak orang maklumat murid ini dan juga cetak surat persetujuan kesihatan untuk simpanan kita. Dan bila kita klik cetak, okey, maklumat murid diberi dalam bentuk PDF dan kita bolehlah, okey, boleh klik print, send file kepada WhatsApp kita, okey, Telegram,
ataupun di mana-mana untuk kita simpan dahulu. Biasanya kita akan simpan di hantar ke Telegram, boleh kita terus print di laptop kita. Okay, ataupun kita boleh juga simpan di Google Drive yang kita gunakan. Okay. Setelah selesai mengisi semua maklumat tersebut, pastikan anda lock keluar sekali lagi.